الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين Telah berkata Imam Al-Alama Syekh Abdul Qasim Al-Kushairi Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Diruayatkan bahawa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memberikan makanan kepada unta menyapu rumah menjahit sandal atau kasut, menampal pakaian, mengembala kambing, makan bersama pelayan. Dalam kata menggoreng ikan dibuang, tak ada dalam penyembuhan dia. Makan bersama pelayan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak merasa malu membawa barang belanja belanjaannya dari pasar menuju ke tempat keluarganya. Beliau juga pernah bersalaman dengan orang kaya dan orang miskin. Mengawali salam, tidak meremehkan pemberian. Beliau diundang meskipun hanya beberapa kurma kering, bukan potong, beberapa potong roti. Beberapa kurma kering. Khashafut tamar. Beliau juga memberi makanan. Berbudi pekerti baik. Karakter baik, pandai bergaul, muka berseri-seri. Tersenyum tanpa tertawa. Berduka cita tanpa masa tanpa berkerut dahinya. Rendah diri tanpa merasa hina. Dermawan tanpa berlebih-lebihan. Lemah lembut. Dan kasihan terhadap orang Islam. Tidak pernah merasakan kenyang dan tidak pernah menghulurkan tangan terhadap makanan meskipun sangat ingin. Fudih Iyad mengatakan, Orang yang selalu mengadu kepada Allah adalah orang-orang yang khusyuk dan tawaduk. Sedangkan orang yang selalu mengadu kepada hakim, yang pemerintah, adalah orang yang tinggi hati dan sombong. Dia juga mengatakan barang siapa yang melihat dirinya sendiri berharga maka dia tidak akan mendapatkan bahagian tawaduk. Hudzaif pernah ditanya tentang tawaduk, dia menjawab rendah diri untuk kebenaran, menyelamatkan diri untuk kebenaran dan menerima kebenaran dari orang lain. Dia juga pernah mengatakan Allah menurunkan wahyu kepada gunung. Aku Allah berfirman kepada seorang aku Allah berfirman kepada soalan nabi di antara kamu sekalian. Gunung-gunung menjadi panjang tinggi dan gunung Turusaina menjadi rendah pendek. Setelah itu Allah berfirman kepada Nabi Musa AS kerana dia, yang gunung Sinai, rendah diri. Junaid pernah ditanya tentang tawadzok. Ia menjawab, merendahkan lambung kepada orang lain dan lemah lembut kepada mereka. Wahab ini Wahab bin Munabbih mengatakan sebagian ayat yang diturunkan Allah dalam berbagai kitab antaranya lain sesungguhnya Allah telah mengeluarkan keturunan Adam dari tulang rusuknya tetapi aku belum pernah menjumpai hati yang lebih hebat tawadhu'nya daripada hati Musa oleh kerana itu aku telah memilihnya dan berfirman kepadanya Menurut Ibn Mubarak, sombong terhadap orang kaya dan rendah diri terhadap orang miskin sebahagian dari tawaduk. Abu Yazid pernah ditanya, bila orang itu harus tawaduk? Dia menjawab, orang yang tidak memandang dirinya sendiri mempunyai kedudukan. Dan bukan sebagai realitas keadaan serta tidak memandang orang lain buruk. Ada orang berpendapat tawadu adalah kenikmatan yang tidak dapat diagitasikan atau dipopularkan. Sombong adalah cobaan yang tidak dapat dikasihani. Dan kemuliaan terletak pada tawang Ibrahim bin Syaiban mengatakan, keagungan terhadap terletak pada tawang Kemuliaan terletak pada taqwa dan kemerdekaan terletak pada sifat kona'ah. Saya telah mendengar Abu Sa'id Al-A'rabi mengatakan, Sufya Al-Sawri telah mengajariku. Dia mengatakan bahawa orang yang paling mulia dibagi menjadi lima. Ada lima golongan iaitu ilmuwan yang zuhud, al fiqh yang sufi, orang kaya yang tawadhu, orang fakir yang bersyukur dan orang yang berpangkat yang mengikut sunnah Nabi SAW. Bukan yang muka bersih. Orang yang berpangkat yang mengikut sunnah Nabi SAW. Muslimin dan muslimat dan penonton yang rahmati Allah sekalian. Masih lagi bicara kita tentang sifat khosyok dan tawadu. Dan di antara sifat khusyuk dan tawaduk baginda sallallahu alaihi wasallam diberikan suatu gambaran ringkas adalah nabi sallallahu alaihi wasallam di sebalik kemuliaan baginda seorang nabi dan rasul nabi memberi makan pada unta maksudnya beri makan pada ternakan Rasulullah hendak sendiri ambil makanan beri makan pada unta yang menjadi kenderaan nabi sallallahu alaihi wasallam maka ini adalah sifat tawaduk kerana orang yang punya kedudukan dan pangkat tidak mungkin melakukan pekerja pekerjaan remeh ini. Tapi baginda Sallallahu Alaihi Wasallam melakukannya. Kemudian baginda Sallallahu Alaihi Wasallam juga menyapu rumahnya. Yukin mubai tahu. Kadang-kadang, kadang-kadang Rasulullah Sallam menyapu rumah. Bila kita sebut segala sifat-sifat ini bukanlah menunjukkan kebiasaan Rasulullah, tapi Rasulullah tidak kekok melakukannya. Bukanlah makna Rasulullah kerja Nabi pagi-pagi bagi makan muka. Lepas tu sekian-sekian. Pasti terbengkalailah tugas utama bagi Nabi SAW. Tetapi yang dimaksudkan dalam hadis ini atau ringkasan hadis ini. Rasulullah tidak kekok untuk melakukan demikian. Nabi tak kekok nak beri makan unta. Nabi tak kekok untuk sapu rumah. Nabi tak kekok untuk dia tanpa sendiri kasutnya. Nabi tak kekok untuk memasak sendiri. Menolong khadamnya untuk masak. Nabi SAW tak kekok untuk memikul barangnya sendiri daripada pasar. Pergi ke rumah isteri-isterinya untuk dihantar. Tapi yang kita faham yang saya sebutkan tadi bukanlah menjadi kerja Rasulullah setiap hari. Tetapi Rasulullah tak kekok buat benda tu. Nabi tak rasa rendah atau tak rasa terhina melakukan perkara-perkara tersebut. Ini lambang tawadak bagi dia SAW. Itu dia ringkaskan begini. Bukan Rasulullah SAW menampal pakaiannya. Nabi mengembalikan kambing. Mengembalikan kambing itu Rasulullah. Bila orang tanya pada baginda apa yang Nabi lakukan. Waktu muda-muda dulu, maka kata Rasulullah, kontu ar'al aranim ataupun kontu ar'al ranam. Aku dahulu terkena kambing. Aku ambil upah daripada penduduk Mekah. Tapi bukanlah maksudnya Rasulullah kerjanya daripada awal beli kambing. Jaga kambing. Bukan. Nabi tak ada masalah. Dia ceritakan latar background Rasulullah dulu kembali kambing. Macam kalau kita tengok kalau seorang berjaya, dia tak sekian dulu kata saya dulu kerja cari botol je dulu. Dulu saya kerja kutik-kutik uh, kutik besi-besi -kutik -kutik buruk. Dulu dulu dia cerita dulu. Untuk tunjukkan dia tak malu daripada mana asal dia. Maka Nabi SAW alaihi wasallam Dan Rasulullah makan bersama pelayan dia. Sini dia silap terjemah dia kata goreng ikan. Asal sebenarnya ialah Rasulullah makan dengan pelayannya dan Rasulullah kadang-kadang bila pelayannya tak reti nak menyediakan makanan tersebut, ya tuhan, ya tuhanu ma'ahu. Nabi sama-sama tolong dia. Dia ni meng, menguli gandumnya. Kata tuhan, asalnya makna uli. Rasulullah SAW bila pembantu Rasulullah menyediakan makanan. Kadang-kadang tak reti nak siapkan, sediakan. Rasulullah tolong bagaimana menyediakan makanan. Bukan terjemahnya goreng ikan. Nabi SAW tak goreng ikan. Kalau nanti kan orang lain terjemah pula goyangkan kembung lah kan. kamera merah dah. Baik kalau kita lihat secara keseluruhan hadis. Bila saya tengok apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan. Nabi ni makan apa? Supaya kita tahu keseluruhan Rasulullah makan. Apakah ada sabit hadis Rasulullah makan ikan? Dekat sabit. Di sana ada hadis kisah bila Rasulullah SAW menyuruh Abu Ubaidah radhiyallahu ta'ala anhu untuk menyekat kelompok musyrik Mekah golongan Quraisy. Maka Rasulullah SAW menyuruh sahabat-sahabat mengikuti Abu Ubaidah Al-Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu yang menjadi komander tentera ketika itu. Dan jumlah mereka 300 orang. Bagi meninjau pergerakan musyrik Mekah. Dan Rasulullah SAW membekalkan kepada mereka satu jarak atau satu satu karung kurma. Untuk tiga orang. Satu karung kurma. Itu saja yang Rasulullah berikan sebagai bekalan dengan keadaan negara Madinah waktu itu. Maka mereka pun bergerak. Dan mereka sampai satu kawasan. Dan Abu Ubaidah, dia Allah Ta'ala dia beri makan setiap seorang hanya satu biji kurma untuk satu hari. Lalu yang mendengar di sini bertanya bagaimana kamu buat. Maka jawapannya kami ambil kurma tadi kami isap. Kami tak makan lagi. Kemudian bila masuk tengah hari pula kami campur air buat kami makan. Di satu hari tu sebiji kurma je makan. Ini tentera Abu Ubaidah Al-Jarrah. Sebab terhad ada seguni je buah kurma dengan 300 orang tentera. Seorang sebiji sebiji. Sehingga siapa pun ingat makanan pun habis. Habis makanan. Lalu kami mencari-cari takut ada makanan. Maka beberapa orang sahabat berjalan, mereka lalu tepi pantai, akhirnya mereka jumpa seekor ikan paus besar. Kod paus yang amat besar. Lalu mereka bertanya pada Abu Baidah sebab bila Rasul lantik Abu Baidah pemimpin, nak apa pun tanya ketua. Nak makan pun tanya ketua. "Kan ikan ni mati." Dalam bahasa Arab ikan paus ni panggil ambarun ambak, ini paus besar. Mati. Lalu kata Abu Ubaidah, kita dalam keadaan darurat. Walaupun ikan ini bangkai, kita makan. Sementara kita pula ialah wakil-wakil Rasulullah. Kita ni mulia. Kerana kita wakil-wakil Nabi SAW. Wasallam. So, berjuang pada jalan Allah. Dan kita darurat. Dia beri tiga alasan. Waktu tu mereka tak tahu bahawa bangkai ikan boleh makan. Tak tahu. Ikan-ikan kan dikecualikan dengan nama bangkai yang dilarang. Maka Abu Baidah tengok, boleh makan, tak boleh makan. Orang tanya pada dia, sebagai pemimpin. Abu Baidah beri alasan pertama. Bahawa kita darurat. Alasan yang kedua. Kita ni fisabilillah. Tengah perang ni. Bukan kita buat maksiat. Bukan kita buat benda tak kena, tak betul. Perang. Yang ketiga. Kita ni Rasulullah yang tahu. Rasulullah yang hantar kita ke sini. Maka ini mungkin satu pertolongan Allah pada kita. Lalu mereka mula makan. Selama sebulan mereka makan ikan tu. Kerana tentera Abu Baidah diminta jaga kawasan ini untuk tidak meninjau pergerakan musyrik Mekah. Selama sebulan. Okay, sebulan mereka tinggalkan anak isteri mereka. Untuk berperang. Lalu mereka makan. Makan ikan paus. Makan, makan, makan. makan. Maka dikorek mata biji mata dia. Ni kawasan biji mata Abu Baidah suruh sahabat-sahabat masuk dalam kawasan biji mata. Maka ternyata boleh muat sampai 13 orang. Sahabat. Mana mata tu besar. Mata apa? Lalu Abu Baidah menyuruh supaya tulang rusuknya dicabut. Ambil. Ditegakkan. Lalu kami bawa unta paling besar. Jalan bawahnya. Dengan kami-kami boleh jalan bawah tu. Dan ini ikan paus yang besar. Lalu mereka pun makan sama sebulan. Sampailah mereka pulang bertemu dengan Nabi SAW. Waktu mereka pulang dan mereka cerita pada Rasulullah mereka makan bangkai. Maka apa jawab Nabi SAW? Nabi kata, Huwa rizkun akhrajahu lakum. Ialah rezeki yang Allah beri pada kamu. Ini rezeki Allah bagi. Fahal lakum min Apakah kamu ada bawa sikit? Ada tak lebih-lebih lagi? Untuk kami pun nak makan juga kami pun nak makan. Lalu kata Ubaidah ada, maka dia keluarkan. Dan dia bawa untuk dimakan oleh Nabi SAW. Ini merupakan dalil satu-satu dalil tentang Rasulullah makan ikan. Tapi taklah dalil Nabi goreng ikan. Maksudnya, ikan paus. Ikan itu mungkin telah dikeringkan. Dikeringkan ikan sebab teknologi mengeringkan makanan sudah berada pada zaman Nabi SAW. Kerana Rasulullah juga makan daging kering. Kita panggil kodik dalam bahasa Arab. Kodit daging tadi dijemur, dicampur sedikit garam. Dicampur sedikit garam, kemudian dijemur. Kemudian makan, buat buat sup ke dan sebagainya. Daging tu tahan lama. Itu teknologi simpan daging. kita dulu saya pun sempat bila mak kami ambil daging tu jemur. Lalu kita pun makan dia panggil daging masing ni. Ada istilah lah orang kampung saya panggil. Daging yang dijemur, dicampur garam. Kita simpan. Perbulan-bulan lamanya. Zaman tak ada peti sejuk. Maka dalam bahasa Arab kita main kodi. Pasal makan. Sama berlaku pada ikan. Bukan zaman Nabi Allah Musa sudah ada ikan masih. Dia panggil uh, samak mumallah. Kan itu satu cara untuk menjadikan makanan itu bertahan lama. Maka ikan paus tadi dimasingkan dia. Maksudnya jemur jadi ikan masing. Maka itu yang Nabi SAW makan. Diberikan maka Rasulullah makan. Ini satu hadis tentang bagaimana Rasulullah memakai ikan paus. Ada pun ikan-ikan lain kerana saya katakan negara Arab. Madinah jauh daripada laut. Maka bukan sumber ikan menjadi sumber utama. Itu kalau cerita tentang Rasulullah makan ikan, ini antara satu hadis tentang Rasulullah makan ikan. Dan Rasulullah memakannya untuk menunjukkan keharusan. Harus makan. Dan ini juga mengajar kepada kita satu adab bermusafir. Kadang-kadang kita musafir. Kita balik rumah kita ceritalah ke bini kita makan sedap sungguh. Habis abang bawa balik, tak balik. Ha, kena marah tu. Nanti kena pergi lagi. Maksud kalau kita makan benda sedap. Sedap. Memang rare lah makanan ni. Maka sunat kita bawa balik balik keluarga tu. Malangkah kalau tuan-tuan tak nak cerita. Tak nak cerita tak apa. Tak payah bawa balik. Jadi kalau makan sedap-sedap jangan cerita ke rumah. Diam je. Ni kita cerita dia pun minta pergi balik. Masalah. Dia pun terkeliru. Sampai keluar air eh, liur. Macam air terkejung keluar. Sedang. Kita cuma bagi cerita. Jangan bagi cerita. Bawa sekali. Dia bawa makan sedap sekian-sekian. Oh sedap abang mana dia? Ni ada. Bawa balik. Orang makan pula. Itu kaedah dalam dalam bak musafir. Kita belajar bak musafir sunat. Kita bawa sesuatu pada orang yang kita tinggal. Khususnya sesuatu yang kita cerita pada dia. Dan ditakjub. Cerita tu mentakjubkan dia. Jadi, kalau kita tak bawa balik, lupa bawa balik. Dia cerita makanan tu tak sedap. saya makan tak sedap. Obat tak nak makan dah. Walau sedap, sebab apa? Sebab kita tak bawa balik. Itu ha, kaedah dia. Ini di antara apa yang Rasulullah SAW makan. Iaitu ikan paus. Yang kita tak kata Rasulullah SAW. Mungkin ada orang lain siapkan. Tapi terjemahan di sini silap. Kerana dalam lafaz asa kitab, tak sebut perkataan yaklis samad. Lafaz Arab sebut yaklis samad. Goreng ikan. Tapi dia sebut yathan ma'ahu. Iza ayahu yathan ma'ahu. Kalau tukang masak tu tak reti nak siapkan makanan, Rasulullah membantu dia menyediakan makanan. Tak reti nak uli roti. Maknanya Rasulullah SAW juga reti untuk memasak. Boleh. Sehingga Rasulullah boleh membantu khadam dia untuk menyediakan makanan. Dan di antara seumum, kalau saya sebut tadi makanan yang Rasulullah makan bersifat daging, arnabnya, ayamnya, ada hadis tentang Rasulullah makan ayam. Itu hadis Abu Musa al asyari Kerana ada seorang lelaki. Dia tak nak makan ayam sebab dia tengok ayam tu makan kotor. Ada orang kita kan dia tak nak makan ayam kampung. Tengok ayam kampung makan taik. Tengok anak dia berok depan tu. Ayam tu datang catuk taik tu makan. Kenyang ayam tu. Dia bos. Ayam tak boleh makan ayam kampung. Nampak kotor. Ayam bandar dia tak nampak. Makan apa. Tahu-tahu dia KFC je. Tak puasan. Baik. Jadi berlaku sama sah sah uh, sahabat. Dia diangkat ayam. Laki itu tak nak makan. Lalu Musa bagi, sini. Kenapa kamu tak makan ayam? Dia kata, saya tengok ayam makan pada kotor. Saya bersumpah dengan nama Allah, saya tak nak makan. Lalu kata Abu Musa, Rasulullah SAW makan ayam. Kafarahkan sumpahmu, dah makan sekarang. Tidak, kamu macam menyalahi Rasulullah. Nabi suka makan ayam, kamu tak suka. Artinya ada nilai penghinaan di situ. Kita nak beritahu orang. Sebab so, ni orang baik-baik makan benda ni. Kita pun tak makan beri alasan yang tak tak elok. Tak elok. Soalnya kita menghina dia. Menghina dia. Kalau kita beri alasan saya tak boleh makan sebab perut saya sebu. Itu tak apa. Kita tengok orang tu makan tauge. Orang tu makan sayur tu saya ni. Kenapa orang tak makan? Saya perut cepat sebu. Saya tak boleh makan. Itu menyebut faktor kesihatan. Atau faktor badan kita allergic. Tapi kalau kita menghina makanan tu tak boleh. Sebab menghina makanan sama macam kita hina orang yang makan dia. Orang ni makan. Yang makan ni mungkin tok guru kita contoh. Lalu kita pun hina makan tu kau-kau kita hina. Itu macam kita sendir tok guru kita tu. Maka perbuatan tu salah. Sebab itu Abu Musa suruh dia kafarakan sumpah dia makan ayam sekarang. Apatah lagi bila menyebabkan Nabi SAW. Ini Rasulullah. Jadi pertama Abu Musa nak tegur supaya jangan bersumpah untuk tak makan. Tuan-tuan tak nak makan tak bersumpah jangan. Kan kadang-kadang orang ni sumpah, demi Allah aku tak nak makan hari ni. Wallahi jangan bersumpah kalau tak nak makan. Cukup kita kata saya tak nak makan. Kenapa gunakan nama Allah untuk tidak mau makan sesuatu yang dihalalkan? Seperti kita mengharamkan apa yang Allah halalkan. Kan itu orang tu menggunakan nama Allah. Jadi kalau saya katakan seorang tu tak nak makan, cukup dia tak makan. Kerana baginda selalu orang makan. Nabi makan arnak. Sebut dalam hadis. Di mana sahabat kerja dapat arnak. Maka sahabat hadiahkan lengang ataupun peha arnak. Peha arnak. Maka kita tak boleh kata, oh, saya tak makan arnak. Lalu bersumpah tak nak makan arnak. Sebab siang macam kucing je. Contoh. Contoh tak nak makan senyap semua. Rasulullah memakannya. Dan Rasulullah orang yang mulia. Dan mengikuti Rasulullah itu tanda kemuliaan seseorang. Ini antara daging yang Rasulullah makan. Anaknya, ayamnya. Nabi pernah ma makan daging burung yang bernama burung khubara. Ini burung tak Padang masih. Nabi SAW pernah makan kambingnya, lembunya. Dan Nabi SAW pernah makan untanya. Dan Nabi SAW pernah makan kudanya. Dia kan satu hadis. Ada pun yang kebau tak ada dekat sana. Kebau tak ada. Lembu Nabi SAW makan. Ada. Maksud daging tu ada masuk. Ada pun kita sebut tentang kerbau tu tak masuk. Ini sebahagian daripada daging-daging yang dimakan oleh Nabi SAW. Rasulullah SAW tak malu membawa barang belanjanya daripada pasar menuju ke keluarganya. Rasulullah kadang-kala, kadang-kala. Kadang -kadang. Semua sifat ni saya kata bukan setiap hari Nabi buat. Tapi Rasulullah tak kekok. Rasulullah pergi pasar. Nanti isteri kita beri alasan. Tengok. Rasulullah pun pergi pasar. Abang pergi pasar tiap-tiap hari. Jam pula kita. Ha, tengok Rasulullah sapu rumah ni. Abang bulan hari ni saya tak ada abang sapu rumah. Dah lewat kita ke pejabat kena sapu rumah. Jadi bini tengok TV je. Ha, ni semua Rasulullah buat. Abang kena ikut contoh Rasulullah. Isteri kita ni nak ikut contoh Ummu Jamilah. Itu isteri Abu Jahal nak ikut macam tu. Bila kita kata Rasulullah SAW dia tolong kerja rumah. Bukan kerja Rasulullah setiap hari buat kerja rumah. Bukan. Tapi Rasulullah tak kekok buat kerja Tak kekok. suami suami yang baik tak kekok nak kacau air. Dia buat air. Neskipi sendiri ke milu. Tak kekok. Ni sampai cawang pun tak tahu letak kat mana. Tak oh, kekok. Itu kekok tu. Tak tahu air panah kat mana. Ini tu gula tak tahu letak kat mana. Nampak no tak pernah masuk dapur. Dia masuk dapur macam masuk dalam hutan belantara. Sesat. Mana gula asyik jerit. Mana gula. Mana garam. Artinya Rasulullah SAW dia membantu. Tapi bukan pekerjaan bagi ni. Kerana wanita kekal untuk menjaga rumah tangga. Ha-ha rumah tangga. Dan ia, ia uruf yang diterima dan sepakat. Dan setengah budaya, kalau tonton, tengok, setengah budaya, mereka tidak benar, dibenarkan untuk mencampuri urusan dapur. Satu air. Orang Afrika. Hantar budaya orang Afrika. Suami dilarang masuk dapur. Tak boleh. Suami tak dibenarkan menyiapkan makan. Kalau dia dia, dia menyiapkan makanan aib, dikira lelaki ni dayus. Bukan dalam setengah mereka yang akan baiki bumbung pun mesti isteri, bukan suami. Sebab ia adalah dalam autoriti rumah. Oh, siapa macam tu? Tapi kita taklah sampai suruh so, bini banyak bumbung. Saya nak sebut tentang uruf. Uruf, uruf kerja rumah. Uruf kerja rumah. Supaya orang tak gunakan dalil ini secara mutlak. Benar Rasulullah menyapu rumah. Tapi itu bukan dalil mutlak. Berarti Rasulullah tak kekok. Kalau kita suami sesekali ambil sapu rumah. Tengok bini pun pening kepala. Penat. Atau isteri pun balik lewat kerja. Kita pun sapu. Tak ada masalah. Ada kotor tu depan kita. Maka Rasulullah memang menyapu rumah. Rasulullah memang menolong sebahagian kerja-kerja. Isteri-isterinya di rumah. Dan Nabi SAW. Bersalaman dengan orang kaya dan orang miskin. Nabi jumpa orang kaya Nabi salam. Nabi jumpa orang miskin Nabi salam. Sebagaimana Rasulullah memulakan salam. Hatta Rasulullah memulakan salam pada kanak-kanak. Maran Nabi sallallahu alaihi wasallam sibian assalamu alaihi. Rasul lalu pada sekumpulan kanak-kanak yang sedang bermain dan Nabi memberi salam. Anas bin Malik yang waktu itu khadam baginda sallallahu alaihi wasallam. Bila satu hari dijumpa kawanan kanak-kanak dia pun beri salam. Lalu orang bertanya, kenapa kamu buat sedangkan kamu orang mulia? Apa? Lalu kata Anas bin Malik, kerana aku melihat Rasulullah beri salam. Maka aku beri salam. Ini tawal tu. Sehingga boleh memulakan salam walaupun di hadapan kanak-kanak. Bukan satu keaibat. Dan Nabi SAW bila diundang, Nabi datang. Walaupun hanya makan kurma kering. Ini dia terjemah potong roti. Dalam naskah asal dipanggil hasyafut tamar. Hasyafut tamar itu kurma kering. Bukan kurma segar. Kurma segar kita panggil rotak. Kalau kita tengok di antara buah-buah yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam makan. Ialah semua jenis kurma. Sama ada dia rotak atau dia tamar. Tamar ni yang dah kering. Rotak yang masih segar. Atau Nabi SAW diruayatkan makan bitir, makan tebikai. Kisah Nabi makan timur. Bukan Rasulullah suka makan buah ceri padang pasir. Dipanggil kubas. Ceri padang pasir. Dia yang kalau pokok sugi dia panggil pokok ara, Pokok sugi tu dia ada buah. Buah itu dia panggil kubas. Dan Rasulullah suka makan yang hitam. Kan yang hitam tu lebih manis. Dia ada merah. Kalau tuan-tuan tengok dia macam ceri. Bentuk-bentuk ceri tu besar sikit lah pada ceri kita tu besar. Besar. Dia ada merah bila dia masak. Bila dia betul kan tu dia hitam. Jadi macam anggur. Ini buah yang Rasulullah makan. Dan Rasulullah suka makan buah tersebut. Jadi kalau ada orang jemput Rasulullah hanya buat jamuan makan kurma, Nabi pergi. Kan Rasulullah bukan melihat pada makanan, pada pada nilai jemputan. Tapi kita dah sebut syarat jemputan tadi tak ada maksiat. Kalau dijemput ada maksiat, ada perkara yang menggugurkan anjuran supaya khatir, maka hukumnya akan berbeza. Maka baginda sama-sama pergi Dan Rasulullah suka beri makanan Nabi suka memberi makan Sama ada mereka datang Rumah para sahabat untuk makan Sama ada sahabat datang ke rumah Nabi Sama-sama untuk makan Atau Rasulullah mengajak mereka makan Atau disebut dalam hadis Salman Al-Farisi Di mana Salman menghadiahkan pada Rasulullah makanan Maka Nabi menjemput Memanggil para sahabat untuk makan Bersama Nabi SAW Dan Rasulullah berbudi baik Karakternya baik pandai bergaul dan sentiasa tersenyum. Tetapi Rasul tak ketawa. Maksudnya Rasul ini kan Nabi SAW bersama kan? Rasul seorang yang sentiasa tersenyum. Tapi bukan ketawa. Dan Nabi takkan ketawa tanpa sebab. Takkan. Ketawa tanpa, sebab, senyum tanpa sebab itu bukan karakter Rasulullah. tuan bila kita sebut Rasulullah ni senyum. Bukan maknanya senyum tanpa sebab duduk seorang-seorang pun senyum. Itu gila dah tu. Nabi senyum ada sebab. Bagi satu bentuk sedekah. Dan Nabi tak akan ketawa tanpa sebab. Dan ketawa Nabi SAW bukanlah ketawa macam orang biasa. Ketawa Rasulullah dia tak uh, berkekeh-kekeh macam kita lah. Bahak-bahak macam kita. Bukan kebiasaan Nabi SAW. Dan baginda SAW, seorang yang sentiasa berduka cita tanpa masak. Rasulullah ni seorang yang berfikiran jauh, berfikir banyak tentang umat. Tapi tidaklah sampai berkeruk dahi dia. Kita dah sebut dahulu bahawa antara dalam perbicaraan kita tentang sifat al-husnu, sedih. Kerana Nabi SAW mutawasil al-ahzan. Nabi sentiasa punya sifat sedih berpanjangan. Kerana sedih Rasulullah memikirkan umat dia. Macam kita ayah nak nampak tenang. Tapi kita fikir anak-anak. Fikir anak, anak ni nak kahwin, anak, -anak ni nak masuk universiti, anak, -anak ni anak. -anak ni. Kita fikir anak, -anak ni pula gaduh ni, yang ni gaduh. Kita berfikir. Tanpa berkerut dahi. Artinya benda tu fitrah. Bila manusia ada tanggungjawab. Maka kesedihan menjadi suatu asas untuk dia membina tanggungjawab. Rasa sedih ni, tuan rasa bimbang. Dia rasa bimbang tadi, kita membina tanggungjawab kita. Rasulullah SAW lagi lah bertanggungjawab pada umat ini. Bagaimana Allah sebut dalam Quran? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum. Harisun alaikum bil mu'minin rauf rahim. Dan datang kepada kamu Rasul di kalangan kamu. Yang merasa berat apa yang menimpa kamu. Yang sentiasa inginkan kebaikan kamu. Dan kepada sekalian orang beriman. Nabi itu pemaaf dan penyayang. Ini disebut tentang empat karakter baginda SAW dalam ayat surah Taubah. Nabi rasa berat apa yang menimpa. Nabi dengar orang yang anak mati rasa berat. Bersimpati Nabi pergi tenangkan dia. Rasulullah dengar orang ni kena tu, kena ni, ni sakit. Nabi pergi. Nabi rasa berat. Nabi rasa terbeban dengan musibah sahabat-sahabat baginda. Lepas tu Nabi ziarah, Nabi ke kubur. Bukan Nabi tegur bila orang tak beritahu siapa-siapa mati. Bila ada seorang Tukang sapu masjid Nabi yang meninggal dunia. Para sahabat tak beritahu Rasulullah kena menganggap tak penting sangat jumpa siapa sampah. Tapi Rasulullah dia baginda ni sentiasa prihatin dengan setiap pergerakan sekeliling baginda. Dia prihatin, dia tengok semua. Akhirnya ditanya mana perempuan yang menyapu Cik Mani? Kata mereka dah meninggal. Lalu kata Nabi SAW, kenapa tak beritahu? Apakah kamu menganggap dia tak ada nilai di sisi aku? Tak payah beritahu. Lalu Rasulullah menyatakan, tunjukkan kepada ku, kuburnya. Maka ditunjuk kubur dan Rasulullah solat dekat kubur. Solat jenazah dekat kubur. Sebab jenazah kat kubur ni kita tak panggil solat raiq. Solat raiq kalau mayat tak ada. Kalau mayat tu ada kita panggil solat jenazah lah. Sama ada jenazah tu duduk depan atau jenazah dalam kubur. <coughs> solat raiq di depan tu tak ada jenazah. Maka kita namakan solat raiq supaya tuan-tuan tahu apa beza. Ada solat jenazah raiq dengan solat jenazah sendiri. Bagaimana jenazah tu ada depan kita walaupun dalam kubur dah, dah ditanam. Dan syaratnya, para ulama sebut, bila kita baru tahu kematiannya. Dan berapa lama tempoh? Tempohnya sekadar kita yakini mayat tu berlanjut. Setengah ulama meletak tempohnya sebulan. Daripada tarikh kematian dan tarikh dia tahu. Dan tarikh dia dia belum solat. Ini makruh seorang mengulangi solat jenazah. Makruh. Jadi kalau seorang tu dia dah solat jenazah, dia pun solat lagi. Makruh dia ulangi memadai sekali. Kenapa? Kerana jenazah ini perlu dipercepatkan. Kalau orang-orang tu baru, ada six, setengah orang aling, apa yang akan baca tentang kisah mereka, bila mana mereka meninggal dunia, dia solat jenazah selam, sebanyak 600 kali. Ada ramainya orang yang solat, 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 solat. Bila almarhum Abu Ala al-Maududi meninggal dunia, dia ramai orang hafzi tak boleh solat kat masjid. Dia solat, dia solat, dekat padang. Ramai sangat hafzi. Maka orang solat di tengah padang yang cukup luas. Dia ramai. Ini cerita-cerita. Bahkan kata ulama. Kalau kamu nak ingin melihat siapa yang diterima oleh Allah. Lihatlah ketika mana dia disolat jenazah. Ada tanda diterima oleh Allah. Ya, dia, bila dia, dia disolat jenazah. Tengok ramai mana solat dengan ratusan ribu manusia, mungkin jutaan manusia, menandakan penerimaan Allah. Kemudian kita lihat baginda SAW. Rendah diri tanpa merasa hina. Nabi tawadak. Tapi bukan menghina diri. Sebab apa beza tawadak tanpa menghina diri dengan tawadak menghina diri. Tawadak berdasarkan ilmu. Bukan tawadak berdasarkan kepada hawa nafsu. Tapi ilmu. Baginda SAW lembut pada semua orang Islam. Dan tidak merasa kenyang. Dia dah sebut tentang mak maksud kenyang. Bukan kebiasaan Rasulullah kenyang. Kadang-kadang Nabi dalam masa tiga hari kenyang sekali. Ataupun Rasulullah tak kenyang berturut-turut selama tiga hari. Bagaimana hadis tentang kenyang Nabi SAW. Dan Rasulullah tidak pernah menggulurkan tangan terhadap makanan meskipun sangat dingin. Dalam terjemahan betul ataupun dalam nasihat sa'ilah, Rasulullah tidak bersifat tamak. Tidak bersifat tamak. <coughs> Jadi ia boleh ditafsirkan pada semua benda. Walaupun sini terjemah tidak menghulur tangan ada makanan meskipun sangat ingin. Tamak ini, bila kita sebut bukan tangan tamak. Pertama tidak mengambil orang lain. Itu tamak. Yang kedua tidak mengambil bukan pada waktunya. Seorang mengambil sesuatu pada bukan pada waktunya maka ia tamak. Kalau diambil pada waktunya, ia betul. Contoh buah tu belum lagi masak. Kita dah ambil siang-siang. Tamak tu. Jadi kalau orang tu ambil orang lain maka tamak. Mengambil sebelum waktunya maka tamak. Maksud Nabi so SAW sendiri tidak tamak. Nabi tidak berlebih-lebihan dalam hal-hal ke, ke duniaan tidak. Sehingga mengganggu keutamaan akhirat. Sebab dalam makna tamak dengan makna yang lebih khusus. Kita tuan-tuan duduk kat sini dunia, kita nak cari akhirat. Bila mana kita lebihkan dunia dari akhirat, berarti kita tamak. Pada benda yang tidak diperintahkan yang sepatutnya kita melebihkan akhirat. Sebab tu kita pesan awak ni jangan tamak sangat dunia ni. Akhirat kita nak. Kerana bila jadi watak manusia. Atau pada usia-usia sendia. Masih lagi ambil dunia lebih banyak. Masih tengok TV lebih lama banding baca Quran. Masih lagi sembang kawan-kawan lebih lama berbanding dia. Berdoa dan bermunajat. Watak-watak itu menunjukkan kita masih lagi tamak dengan dunia. Walau dunia dah tak inginkan kita. So, dunia dah tak ingin kita. Orang muda tak nak kawan kita. Dah ramai kawan kita mati. Yang ada ni cuma kawan-kawan kita kenal lebih kurang. Temang minum air, temang ngetik, temang kopi. Hakikat dia pun dah tak, tak nak kawan kita. Kita dah tua. Bukan kata orang lain. Anak kita pun tak nak kawan kita sebab kita dah tua. Anak pun tak nak kawan. Berarti tuan-tuan. Kita sudah sampai waktu. Fokuskan pada akhirat. Tapi kita nak lagi dunia. Masih lagi nak ambil ni hati anak-anak ni. Tak takpelah. Anak kau aku jaga. Dah jadi beban jaga cucu pula. Patut pergi masjid, surau, pergi belajar. Dah tu beban. Sebab apa? Sebab dia nak kawan lagi. Itu tuan-tuan bila kita jadi atuk. Berkawan dengan cucu, teruk kita. Kita perangai lebih budak pada anak tu. Pada cucu. Lebih teruk perangai dia. Maka, saya selalu sebut bukan kita marah. Jaga cucu dan sebagainya. Tapi kita tahu prioriti. Janganlah sampai anak-anak kita berbangkang kita jaga anak dia. Walau kita dulu jaga dia. Yang kita tak berbangkang orang yang jaga dia, kita jaga dia. Sampailah dia dewasa. Hari ni dia kahwin, dia empas pula anak tu ke diri kita. Ha, kita kena jaga pula. Maka kita pun tanya, mana waktu kita beribadah? Mana waktu kita dahulu kita beri alasan sebab kerja, sebab sibuk. Hari ni kita mencipta kesibukan sendiri. Kesibukan yang tak diundang ini. Satu ni kita dah Cari akhirat lebih banyak. Makin ni kita nama tamak. Tamak lagi nak dunia. Tuan, tuan kita dah sebut cucu ni tak sayang kita. Tuan-tuan mati, tuan-tuan carilah cucu yang kekubur. Melainkan boleh bilang yang cari. Sebab cucu tak akan kenal atuk dia. Maksudnya bila mati tak kenal. Ayahnya pun tak kenal. Maksudnya anak kita pun belum pasti akan melazimi kekubur kita. Belum pasti. Sebab tu kita sendiri kena cari amalan kita. Kita sendiri kena sibukkan. Jangan duk harap anak-anak. Apatah -anak, lagi cucu. Masa yang saya ada, Allah dah beri saya lengkap dah urusan dunia saya. Dah pencing dah. Inilah masa akhirat lah saya. Baca Quran. Ya khotam tiga hari sekali. Minggu sekali. Untuk ilmu. Cari kelebihan. Walau mungkin kita tak ingat dah apa yang ustaz-ustaz ngajar ni. Tapi kita dapat kelebihan untuk ilmu. Di mana kita kata sepakat ulama' bahawa ibadat sunat yang paling afdol sekali selepas solat fardu ialah menuntut ilmu. Dan kita pun dah sebut bagaimana para ulama berkeinginan mati dalam majlis ilmu. Dan kita pun tahu bahawa bila sahabat Allah Tuhan menyatakan siapa yang ingin melihat majlis para Nabi, lihatlah majlis ilmu. Kita duduklah situ walaupun kita tak faham pun dia. Duduk je. Supaya kita mati dalam keadaan kebaikan. Ini cerita tamak. Dia orang-orang yang saya katakan waktu dunia dah talak, dah tolak dia. Dunia tolak dia tolak tiga. Dia masih lagi jadi menjadi orang yang gila-gilakan dunia. Dunia dah tolak tiga. Kerja dah tak ada yang offer kat dia. Dia minta pun memang tak dapat kerja. Tak laku dah sebab dah pencin dua kali dah. Ni anak-anak pun sama dah tak balik rumah dah. Anak sibuk dah. Masyarakat, masyarakat sini, masyarakat sana. Anak. Kawan-kawan kita pun dah tak ada dah. Mati dah. Dua per tiga dah mati. Tak habis mati. Dulu meja makan penuh 40 orang makan. Kan tinggal 4 orang ni. Kita tahu ini dunia sedang talak kita. Dunia ni sedang, sedang proses penceraian dengan kita. Tanpa kita sedar. Dunia sedang buat satu proses menceraikan kita. Kita tak sedar. Tanpa peringkat dicerai kita cerak. Talak tiga. Baik kita yang bijak diceraikan dia dulu. Kali cara dia menceraikan kita ini melalaikan kita daripada Allah. Sebab dia ceraikan kita dan kadang kita gila-gilakan dia. Akhirnya walau dah pencing, masih belum dapat mencari akhirat. Sebab kita masih tergila-gila dunia. Walau kita dah tak boleh memilikinya. Sebab dah talak tiga. Dia pun dah benci kita. Maka bila kita pada usia tertentu masih belum faham tentang isyarat daripada Allah, Supaya kita kembali kepada Allah, taubat, menumpukan masa kita pada agama Allah. Patutnya begitu, maka kita tamak dengan dunia. Itu cerita tamak. Fuday bin Iyad mengatakan, orang yang selalu mengadu pada Allah, ini orang khosyok dan tawadok. Tapi orang yang suka mengadu pada hakim dan penguasa, ini orang sombong dan ujuk. Fuday bin Iyad. Kemana dia nak bahas makna khosyok dan tawadok. Tak khosyok, tawadok. Ialah suatu sikap kita di hadapan Allah. Merendah diri, membesarkan Allah, mencintai Allah. Dan juga melihat diri kita tak ada apa-apa. Seorang bila dia ada masalah, tempat mengadunya ialah Allah, itu tanda dia orang tawang. Dan itulah tanda dia orang yang khusyuk. Mengadunya cuma Allah. Sebab tu orang beriman, pengaduannya pada Allah panjang. Ini panggil munajat. Kita ada istilah doa. Doa ni minta setakat kita nak lah. Munajat ini makni pengaduan. Macam tuan-tuan cari orang tuan-tuan sayang, tuan-tuan pun mengadu. Saya ni ada masalah, bini saya macam ni. Saya ada masalah, suami saya macam ni. Ada orang kita percaya. Tapi dia masih lagi makhluk macam kita. Barangkali masalah yang kita cerita, dia lagi teruk pada kita masalah dia. Tapi dia pun tunjuk gentleman sikit lah, macam tak ada masalah. Kalau dia pun ada masalah. Tentang kenapa kita tak mengadu kepada empunya segala-galanya, Allah. Saya selalu sebut di antara kekurangan kita. Munajat kita dengan Allah pendek. Munajat kita dengan manusia panjang. Ini kalau tulis surat rayuan ke orang ni. Mau 3-4 belas line. Buka surat. Tapi kalau nak mengadu ke Allah ni sekejap. Macam tak ada masalah. Walau masalah kita banyak. Kita cuba mengadu kepada Allah dengan panjang lebar. Hal anak-anak kita. Mengadu kepada Allah dengan panjang lebar. Hal rumah tangga kita. Kerana Allah penjaga rahsia kita. Tidak mengadu kepada orang, dia pun keber rasa kita. Lepas kalau tak selesai, dia tambah lagi pening kepala. Dah semua orang tahu pula. Baik kita mengadu kepada Allah. Jadi eh, di sini, Fudai kata, Tanda orang tu khosyok dan tawadak, pengaduannya Allah. Dan tanda orang tu sombong dan ujuk. Sikit-sikit dia akan mengadu kepada orang ada kuasa. Sebab itu dia cenderung baik dengan orang ada kuasa. Senang. Akan bertindak pada siapa yang dibenci. Tapi Tetapi tuan-tuan sekalian, kita nak dekat dengan Allah. Sebab segala kekuasaan itu datang dari ya Allah. Segala ketenangan datang dari ya Allah. Semua dari Allah. Kul kullu min indillah. Katakanlah. Semua itu dari Allah. Tapi bila kita tak faham dan tak sedar. Ugi kita. Menghabiskan waktu-waktu kita mengadu pada makhluk. Tidak pada Allah. Sebab itu waktu kita makin sukar, makin sukar. Tapi apakah tak boleh mengadu pada orang? Boleh. Tuan-tuan mengadu pada orang yang kadang hati kita dengan Allah. Dan yang kedua, kata ulama, biar bila kita bercerita hal masalah kita, biar lebih panjang waktu kita cerita pada Allah berbanding cerita pada orang. Cuma, tuan -tuan, apa tuan-tuan nak cerita umur kita dah tua? Kita dah tak mampu, dah tak berdaya. Dan kadang, -kadang kita mengharapkan pahala dan redhanya. Dan kadang, kadang kita masih cenderung pada maksiat dan kelalaiannya. Maka mengadu. Ya Allah hati ni keras. Belum dapat menangis. Hati ni keras. Belum ada kesedaran dan hidayah. Engkau Tuhan pemberi hidayah. Kau beri pada siapa yang kau kehendaki. Dan bila engkau beri tanda kau sayang. Maka berikan aku hidayah. Sayangi aku ya Allah. Kalau tuan-tuan munajat minta secara benar. Maka Allah tak akan jauhkan kita daripada pintu. Tak akan. Tapi masalahnya tuan-tuan munajat tu tak ada. Yang ada kita biarkan hidup kita macam tu. Jalan macam tu. Kalau ingat Allah ingat tak ingat tak ingat. Tak ingat. Macam tu. Sebab tu hari kita semangat kuliah, semangat tak semangat, tak semangat. Macam tu. Yang patutnya kita ngadu pada Allah. Ya Allah dengan umur tu macam ni. Takkanlah aku masih tertipu dengan dunia. Dan tertipu dengan kejahatannya. Masih leka, masih lalai. Masih lagi bercakap perkara yang tidak menguntungkan dunia dan akhirat aku. Masih lagi pandangan melihat kepada dunia dan kecintaannya. Bukan pandangan melihat akhirat. Tahu umur 60 patut tengok kubur alam barzah dah tengok. Apa bekalan kita? Tengok apa. Ini apa yang kita buat kat dunia ni untuk bekalan kat sana? Untuk kita jadi pemurah, ubah perangai. Ini masuk umur 60, perangai dunianya makin kuat. Pemarahnya makin kuat. Dan segala kelalaian-kelalaian masih tinggi. Ini kecuaian kita sebab kita tak mengadu pada Allah. Tentang waktu kita baca Quran dan hadis. Banyak. Allah beri hidayah pada siapa yang kena haki. Allah kata Allah beri hidayah pada siapa yang kena haki. Baik, Allah dalam menyebut tentang kehendak Allah, kehendak Allah Allah tak satu peraturan. Jadi kalau seorang kata gini, saya akan beri ikut saya nak. Saya ni ada duit, saya akan beri ikut saya nak. Kalau orang cuma diam macam tu, semua tak dapat. Kalau seorang mengayu, kata Ustaz boleh tak saya nak. Saya ni sekian, sekian, sekian. Pasti dia dapat. Memang saya kata saya akan beri siapa saya nak. Saya nak beri siapa ikut suka saya. Ini duit saya. Kalau seorang merayu, pasti dia dapat. Jadi bila Allah kata, aku berhidayah pada siapa, aku kena lagi. Kalau kita merayu pada Allah, ya Allah. Berilah hidayah pada. Datangkan rasa cintaku pada akhirat. Sebagaimana kau berikan kepada para sahabat Rasulullah. Cintakan akhirat. Datangkan rasa keinginanku untuk berjuang. Menjaga agamamu. Sebagaimana kau berikan kepada generasi yang terawal. Halangan para sahabat Rasulullah. Kalau bila kita minta-minta, kita mesti dapat. Masalahnya tak minta. Itu masalah kita. Dengan YB minta sangat. Walau confirm tak dapat. Ini dengan Allah. Sebab itu, bagaimana kata Fudai? Mengadu pada Allah. Tanda orang tawadak. Tanda orang khusyuk. Kemudian katanya lagi, barang siapa melihat dirinya ada harga, maka dia tak akan dapat bahagian tawadak. Kita dah sebut semalam. Kenapa kita cepat koyak? Sebab kita rasa kita ni orang yang mulia. Berarti bila orang kutuk sikit, kita pun dah. Malu dah kita. Sebab kita tak ada apa-apa. Boleh datang pujian. Mereka apa yang Allah kendaki, mungkin datang kejian. Tapi kita terima kedua-duanya. Sebagai nilai muhasabah diri. So, okey. Kalau orang kata, tahu ni sekian-sekian, saya okey. Contoh Nabi SAW, baginda dikatakan gila. Ahli sihir. Apakah kita jumpa, ada orang mulia pada Rasulullah yang dapat gelaran seburuk itu. Tapi bagaimana sikap Rasulullah? Nabi SAW tahu. orang Nabi cuma fokus pada perintah Allah. Rasulullah tak fokus pada apa orang kata. Kita ni tak terhidup. Selalu fokus dengan apa orang kata. Tapi kita tak fokus pada perintah Allah. Kalau kita fokus pada perintah Allah, maka apa pun yang orang kata, ibu orang puji, tak akan menjejaskan kita. Dan itu bila kita mengasihkan diri kita ni seorang-seseorang yang mulia, maka kalau orang kritik sikit, kita mula hilang kawalan diri kita. Dan kita tak ada tawaduk. Kita lihat tawaduk pada Nabi. Semua pada Nabi, tuan-tuan baca sejarah, pernah dikatakan gila atau bodoh. Semua. Tentu perkataan bodoh ni besar dia punya implikasi. Mana bodoh? Tentu pergi depan sama perwisa, saya perwisa. Awak bodoh. Kau agak marah perwisa tu. Kita ni kerja tadi, belajar baru ta lepasan tadika je. Kerja kita tadika. Sekolah rendah pun tak masuk. Jumpa profesor, kata profesor tu bodoh. Agak-agak moyang tak profesor tu. Rasulullah ini Rasulullah. Dapat wahyu. Datang mereka-mereka yang tak tahu apa. Lalu kata, eh hey, bodoh. Eh hey, gila. Ahli sihir. Hey. Sekian, sekian, sekian. Rasulullah tenang. Rasulullah tak rasa apa-apa. Mereka Nabi teruskan dakwah. Dakwah. Dengan bodoh Rasulullah beriman. Yang menyatakan Rasulullah sihir hey, beriman. Yang menyatakan Rasulullah pecah belah beriman. Yang nak membunuh Rasulullah s.a.w. beriman. Demikian Nabi fokus pada perintah Allah. Jadi tuan-tuan masalah kita hari ni. Kita terlalu fokus pada orang. Pujian dia. Fokus sangat-sangat. Lalu kita abaikan aspek yang utama. Fokus pada Allah. Menyebabkan tawadha tidak hadir dengan mudah. Katanya lagi. Rendah diri yang ditawadha. Untuk kebenaran. Kalau itu benar daripada kanak-kanak pun kita ambil. Menyelamatkan diri untuk kebenaran dan menerima kebenaran dari orang lain. Bila sebut istilah tawalda dan khosyok, ia merujuk kepada yang benar kita terima. Yang benar kita dengar. Yang benar kita buat. Dan itu selamat. Tetapi di mana kita nak terima kebenaran? Atau kita letakkan hawa nafsu lebih utama daripada kebenaran? Kita tahu ni kita akan mati. Itu kan kebenaran. Tapi nafsu kata, teruslah berjoli atas dunia. Jadi kita masih ikut nafsu. Kalau so kita dah beri tahu dah tentang kebenaran yang akan kita bawa dalam kubur ialah amalan. Kita tahu. Tapi kita terus sibuk dengan benda-benda dunia yang kita tak boleh bawa. Jadi kita tak tunduk pada kebenaran. Jadi untuk menjadi tawaduk dan khusyuk, lihat kebenaran yang paling bernilai. Kata kebenaran ni dia ada tingkat di maratib. Ada kebenaran pada urusan dunia. kita cinta dunia ada. Kebenaran. Kita pun dengar. Benar ceritanya. Dan kebenaran paling tinggi ialah urusan akhirat. Ini kebenaran paling tinggi. Kebenaran ini dibawa oleh Rasul. Untuk hal dunia, semua orang lain boleh buat kebenaran. Nak cerita saham jatuh, saham naik. Nak cerita tanah ni mahal, tanah ni murah. Dia cakap benar. Tanah ni memang mahal sekarang. Dalam bab muamalah jual beli. Tapi Rasulullah bawa benar tertinggi, benar hak akhirat. Hidup akan mati. Hidup akan masuk kubur. Kubur ada malaikat mungkarnakir. Kita dibangkitkan. Kita disoal jawab. Kita ada buku catatan. Ditimbang. Kita akan meniti sirap ke syurga atau sebaliknya. Ini kebenaran. Rasulullah s.a.w. bercerita kebenaran. Kebenaran duniawi, kamu sila uruskan. Karena kalau kita tak dapat kebenaran duniawi, mudaratnya tidak besar. Kalau seorang kata tanah ni mahal cik, cik kena beli. Sebelum dia harga lebih tinggi. Kita boleh beli, kenalah tipu. Tapi mudaratnya mungkin tak besar. Mungkin Allah ganti lebih baik pada itu. Memang tanah kita tak laku, tapi kita pun nampak tanah ni subuh. Kita boleh tonong tanah macam-macam. Yang hasil tadi menjadikan kita, kita dapat balik harga tanah tu. Mungkin. Tapi kalau kita cerita, kita ditipu hal agama. Dia katakan bahawa hidup ni sekali je, lepas mati tak ada apa-apa. So, bayangkan orang tertipu macam tu. Dia mendustakan adanya hari akhirat, adanya kematian. Bagaimana hari di mana dia mengadap benda ni? Dan Allah sebut, Ta'ala sebut dalam Quran, inilah neraka yang dahulu kamu dustakan. Inilah azab yang kamu dahulu dustakan. Ini, ini paling kita takut bila mendustakan kebenaran akhirat. Oleh sebab itu tuan-tuan bila Rasulullah menyatakan ulama waris Nabi. Kerana para ulama membawa kebenaran akhirat. Bila ada orang cuba jauhkan manusia dari ulama. Mereka menjauhkan manusia daripada kebenaran akhirat yang paling rugi sekali kita tak tahu. Yang paling merugikan kita. Saya katakan urusan dunia kalau tuan-tuan ditipu tak besar pun orang. Kadang-kadang yang ditipu kita balik pada dia balik. Tapi urusan akhirat ini urusan yang kebenaran yang perlu kita cari. Supaya kita tak menyesal dalam kehidupan kita. Dia ceritakan. Bila Allah berfirman pada gunung-gunung. Wahai pada gunung. Di antara kamu akan kau pilih untuk bertutur dengan hamba kau Musa. Maka semua gunung-gunung meninggi dia. Naik. Kerana pada anggapan gunung yang lebih tinggi itu akan di tempat bercakap. Melainkan gunung turus Sainak. Allah memuji Allah menyebut keberkatannya Al-Quran. Bila Allah menyebut waturi sinin dan demi gunung Sinai. Watini wa Zaitun, waturi sinin. Allah menyebut memuji gunung Sinai. Bagaimana Bahtera Nabi Nuh semalam kita cerita mendarat di gunung Judi. Kan ada kisah gunung itu Judi. Sehingga Allah sebut dalam Quran. Dan demikian juga turun Sinai. Turu Sinai tempat yang berkat, mulia. Sebab tu orang Yahudi dia nak jajah Turu Sinai ataupun Sinai. Dan dia telah menjajahnya. Sehingga Allah beri kemenangan kembali pada orang Islam untuk mengambil kembali Sinai. Kota Sinai ni rebutan tiga agama sampai sekarang. Kristian, Yahudi dan Islam. Situ orang penyembah berhala tak rebut. Kerana kemuliaan kan dia di situ ada sejarah Nabi-Nabi khususnya Nabi Musa AS. Bukan Nabi Isa. Ini misal juga ada cerita di Gunung Tusa ini. Tempat yang kalau tuan-tuan pergi, tempat tu kita tengok, bukanlah tempat subuh. Tempat ni kawasan Gunung Ganang. Kalau panasnya panas, kalau sejuknya sejuk. Tempatnya tak ada sungai. Tapi kalau hujan, dia boleh jadi sungai. Dia, kita panggil bukan uh, panapasi, pasir, tapi padang batu. Tempat di mana Nabi Allah Musa dan Bani Israel pernah terkurung di situ. Selama 40 tahun. Maka Gunung Sinai ini dia mengendahkan dirinya. Maka Allah memilih Gunung Sinai tempat Allah bertutur dan berkata-kata dengan Nabi Musa AS. Maksudnya daripada kisah ini nak tunjuk kelebihan merendah diri. Kita melihat contoh agung kita baginda sama-sama merendah diri. Tawadak dan khusyuk kerana apa dia punya kaitan tawaduk dan khusyuk. Seorang merendah dirinya kerana Allah. Maka ini sebut khusyuk dan tawaduk. Sebab kita bukan mengendah diri kerana manusia, tak ada. Rendah diri kita kerana Allah. Di situlah masuk kita mengendahkan diri pada Allah. Walaupun zahirnya nampak dengan makhluk. Kenapa awak bagi salam kanak-kanak? Sebab Allah suruh. Sebab Rasulullah buat. Itu cara kita merendah diri. Kenapa awak tolong isteri ni? buat kerja rumah kan Rasulullah melakukannya. Itu tanda kita merendah diri kita dengan mengikut contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini akhlak berkait dengan tawaduk dan kelebihan dan keutamaan dan sebagainya kita sebut tidak pernah rugi orang yang tawaduk tak pernah. Sejarah menunjukkan yang rugilah orang sombong. Dan bila seorang tu sombong tak ada orang yang akan mengasihi dia. Tak ada. Seorang bila tawaduk semua makhluk akan mengasihi dia. Semua makhluk. Seorang so, sombong, dia terkena mehnat ujian yang tak akan dikasihani. Maksudnya tuan-tuan, kalau orang tu sombong, apa jadi pada dia? Orang tak akan kasihan ke dia? Ceritalah dia sakit ke tak? Tak ada kasihan. Sebab dia sombong tu. Seorang so, tahu waktu. Orang waktu dia dalam keadaan sihat, orang masih lagi memandang dia dengan kasihan belas. Orang suka dia, simpati pada dia. Walau tak ada benda. Dia okey, tak ada masalah. Tapi orang Melihat diri. Kalau kita katakan Islam. Dibidang dengan asas tawar Sehingga Allah. Mewahyukan pada Nabi SAW. Bagaimana kata Rasulullah. Inna Allah Awha ilayya an tawartan. Allah mewahyukan kepada ku. kamu semua orang Islam. Sifat mengendah diri. Jadi Islam ajar kita. Bila menang dalam perang. Bukan masuk dengan mendapati dada. Tapi tundukkan. Kepala. Sambil istighfar dan memuji Allah. Bila menang, tentu Islam hendaklah masuk dan kadang tunduk ke kepala. Dia tak boleh angkat kepala, angkat dada, tak boleh. Kenapa nak tunjuk rendah diri? Baik kami bersedia merendah diri walaupun dengan kemenangan dan kekuasaan. Kami tak jadikan kemenangan dan kekuasaan untuk menonjol diri kami. Lalu menggunakan kemenangan dan kekuasaan untuk balas dendam, untuk menindas, untuk menzalimi. Bukan itu cara orang tawadak. Orang tawadak bila mana dapat kuasa, ditunduk mengharapkan belas kasihan Allah untuk menjalankan amanah yang berat dan tanggungjawab yang besar. Supaya dia mendapat pahala dan kedudukan yang baik di sisi Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum. warahmatullahi